Yo, Cik Nas. Inilah hikmah tak bawa GoPro. Sagai. Dah. Oi, Ebe. Oi, saya lagi, lagi, lagi. Oh, satu lagi, satu lagi. Patah, Dok. Turun gulung, Dok. Turun gulung. Mantap. Dok pula, Dok pula, Dok. Ini saya dah jalan ni. Ebek ni, ada ebek. Mantap. Tarik, tarik, tarik. Sagai. Bagi anda untuk menentukan negara kita. Mantap. Senyum sikit tak? Bersih. Baik dah.